dia mesti dekat kain benda sosok lah. Lepas tu, tu macam ni. Bila dia dah cakap cerita kan, aku diam je. Faham, dia kata macam kata, saya tak makan. So? Okay, kau saya tak makan, aku buat apa? Dah suap sekali. Sebab nama? Kau boleh expect apa? Sebab nama? Okay, ni cerita dia gini. Takut. Okay, Sam ni, kau tak payah. Dia kata tak ada, dia tak ada buat kat aku. Macam, oh, okay. Dia reject, lepas tu dia ada crush lain. Dia confess lagi, kena reject. Lepas tu dia kerja. Apa sial? Tak semangat. Eh, alamak, dia baru lah. Alamak. Anjay. Macam mana kau macam situ? Aku tak kena je. Mana nak ni nak pakai sini? Eh, ya ke? Siapa dah suka pakai color character color apa lah? So, kau pakai orange lah? Tengok kau cool tone ke warm tone? Tak tahu. Ni biru? Ni bukan biru gila, ni purple. Butuh warna dah. Macam tu tak? Foundation Maiz. Weh, ya Allah. Tengok dia punya texture terlalu thick. Let's say lah, kau dah sehari yang keluar dah lama. Benda tu macam crack kau dekat tepi-tepi. Ni kan macam bila kau dekat-dekat, nampak. Can read you like a magazine. Ain't it funny? Rumors. And you love the game, cause we are going. Changes if there's something red. Her mother doesn't like that kind. Oh, not that sadder. Dia suka nyanyi kot. Her hair, she said something that she won't forget. Having no regrets is all that she really. Ocean eyes, your ocean. That you wish for when you blow the candle out. Type of girl that you wanna take. Type of girl, I'm the type of girl. I'm the type of girl, I'm the type of girl. We're playing Roman Chinte right now. It's me and my mom's favorite Malay song. Kau utuskan senyum mesra. Your tears for another. I kept my distance. I know that you. I don't wanna feel how my heart is ripping. Fact, I don't wanna feel, so I stick to sipping. And I'm out on the town with a simple mission. In my little bag dress and the shit is. Call me on the telephone, you feel so far away. Just me and you and you and me alone. Jika engkau minta satu dunia, akan aku coba. Terukir di bintang, tak mungkin hilang cintaku padamu. Jauh atau aku pergi sayang, aku tak mau bicara sebelum kau cerita semua. Ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku. Sekarang tak kena. Okay. Gaduh apa ni? Tak ada kerja nak gaduh. Full of S. Ijin nama aku. Serius sikit boleh tak? Tak, masjid ni macam mana sikit? Tak. Sedap ke? Tengok dah letak sikit tadi, kau curik lah dulu rasa. Kena buat air sangat kan? Itulah, makan lagi lebihan aku. Kan dia dengar cakap aku. The video ends here. Bye.